Selamat sejahtera murid-murid. Cikgu ada satu bahan untuk ditunjukkan. Apakah nama bahan ini? Ya, pandai. Ini adalah kek ayam. Tahukah anda apakah bahannya yang digunakan untuk membuat kek ayam? Kek ayam adalah stok ayam yang diproses dan dibentukkan secara kube untuk digunakan dengan kadar yang segera. Jadi, hari ini cikgu akan ajar cara-cara membuat stok ayam dengan teknik yang betul. Jom buat stok ayam. Nama cikgu ialah Cikgu Revati Anak Perempuan P. Guru Sami. Cikgu mengajar di Sekolah Menengah Pendidikan Khas Vocational Shah Alam. Pada episod kali ini, cikgu akan menunjukkan cara-cara menyediakan stok ayam bagi mata pelajaran Food Preparation and Production Tingkatan 4. Sebelum kita mula membuat stok ayam, murid-murid mesti mengetahui apa itu stok. Jom kita belajar apa itu stok. Stok dikenali sebagai fond de cuisine atau foundation of cooking di negara Perancis. Stok digunakan untuk menyediakan sos, sup dan sebagai air rebusan untuk sayur-sayuran dan bijirin. Stok ayam adalah salah satu contoh stok putih. Tahukah murid-murid apa itu stok putih? Stok putih juga merupakan cecair aromatik yang diperolehi daripada proses mendidih yang lama daripada ayam, tulang dan sayur-sayuran mirepoix serta uncang. Stok putih biasanya bersih dan nipis. Stok putih merupakan cecair berperisa daripada bahan larut yang diekstrak daripada tulang ayam dan sayur-sayuran. Objektif dalam penyediaan stok putih adalah untuk memilih bahan-bahan serta menggabungkan ramuan dengan prosedur yang betul. Objektif pembelajaran cikgu pada hari ini adalah murid-murid mesti boleh pertama memotong mirepoix dengan teknik yang betul. Kedua, menyediakan sachet mengikut langkah-langkah yang betul. Ketiga, merebus tulang ayam dengan teknik yang betul. Dan akhir sekali, menapis stok ayam dengan teknik yang betul. Sediakan buku catatan dan pen sebelum menyalin resepi stok ayam.
murid-murid. Sekarang, murid-murid lihat alatan dan bahan-bahan yang diperlukan bagi menyediakan stok ayam. 2 unit periuk stok, 1 unit untuk merebus ayam, 1 lagi untuk menapis stok ayam. Sendok sup untuk mencedok lemak keluar dari stok ayam. Chinoa untuk menapis stok ayam supaya bersih dan berkualiti. Penapis untuk mencedok dan membuang buih keladak yang timbul di permukaan stok ayam. Kain maslin untuk menapis stok. Tisu dapur untuk menekap permukaan stok ayam. Pisau dan papan pemotong. Murid-murid, ada 2 perkara penting dalam penyediaan stok ayam. Pertama, mirepoix. Sayur-sayuran merupakan bahan-bahan penting dalam memperisakan stok. Mirepoix terdiri daripada bawang besar, lobak merah, seleri dan leek. Nisbah sayur-sayuran yang digunakan adalah 2-1-1. Potongan sayuran mirepoix tidak perlu seragam tetapi saiznya perlu sama. Gabungan sayuran mirepoix menghasilkan stok yang jernih tanpa warna. Bahan-bahan yang diperlukan untuk memotong mirepoix adalah, sekiranya tidak ada penimbang di rumah, bolehlah menggunakan 1/4 bawang Holland yang bersaiz sederhana. Sekiranya tidak ada penimbang di rumah, bolehlah menggunakan 1/3 batang lobak merah. 25 gram seleri dan air sekali 15 gram leek. Sekarang, mari murid-murid lihat cara-cara memotong mirepoix. Pertama, bawang Holland. Kedua, lobak merah. Ketiga, seleri. Keempat, leek. Ini adalah hasil potongan mirepoix tadi. Apakah bahan lain yang boleh diganti dengan mirepoix sekiranya tidak mempunyai sayur-sayuran di rumah? Murid-murid, mirepoix boleh diganti dengan onion pickle
sekiranya murid-murid tidak mempunyai sayur-sayuran di rumah. Ini adalah contoh onion pike yang cikgu telah sediakan. Sekarang, mari kita lihat bahan-bahan bagi penyediaan onion pike. Pertama, 1/2 biji bawang Holland. 1 helai bay leaf atau daun salam. 3 biji bunga cengkeh. 3 murid-murid, cikgu akan tunjukkan cara-cara menyediakan onion pike. Belahkan sedikit pada bawang untuk meletakkan bay leaf. Ini bay leaf ya. Cucuk 3 biji. Okay. Okay. Ini adalah onion pig yang telah siap. Mudah saja kan? Kedua, bokegani dan sachet. Bokegani dan uncang atau sachet ialah herba yang digunakan untuk memperisakan stok. Herba atau rempah yang dibungkus dengan kain maslin dan diikat dengan tali butter string dipanggil sachet atau uncang. Bahan-bahan yang digunakan untuk menyediakan sachet ialah 5 biji lada hitam, 1/4 cangcah teh atau teaspoon dry thyme, 1 helai bay leaf atau daun salam, 2 biji bunga cengkeh, 1/4 cangcah teh atau teaspoon dry parsley, kain maslin 10 cm kali 10 cm, air sekali butter string 12 cm. Sekarang, mari murid-murid lihat cara-cara menyediakan sachet atau bokegani. Letakkan lada hitam, dry thyme, bay leaf, bunga cengkeh dan air sekali dry parsley. Seterusnya, ikatkan bahan-bahan dengan menggunakan butter string seperti sup bunjut.
Mula-mula, sediakan batang parsley, thyme dan bay leaf. Ikatkan bahan-bahan ini dengan menggunakan butcher string. Ini adalah bouquet gani yang telah dihasilkan. Cikgu tunjukkan dua cara menyediakan herba bagi stok ayam, iaitu pertama, sachet atau uncang, dan kedua, bouquet gani. Murid-murid boleh memilih salah satu cara menyediakan herba bagi stok ayam, sama ada sachet ataupun bouquet gani. Cikgu suka sachet atau uncang. Jadi, cikgu gunakan sachet atau uncang sahaja untuk stok ayam pada hari ini. Baiklah. Mari lihat bahan-bahan lain yang diperlukan untuk menyediakan stok ayam. 500 gram ayam. Biasanya, untuk stok ayam, bahagian ayam yang digunakan adalah rangka ayam, kepak, leher dan kaki. 4 liter atau 4000 mililiter air. 1/4 camca teh atau teaspoon lada putih. Sekarang mari kita belajar mise en place atau pra penyediaan bagi stok ayam. Pastikan memakai sarung tangan sebelum membersihkan ayam. Pastikan ayam dibersihkan sebelum menyediakan stok. Mula-mula, masukkan ayam yang telah dibersihkan ke dalam periuk stok. Kemudian, masukkan air. Letakkan periuk stok di atas dapur dan mula buka api. Biarkan ayam dididihkan bersama air. Setelah mendidih, kecilkan api. Biarkan stok merenih dengan api yang kecil. Sekarang, cikgu akan tunjukkan cara untuk mengeluarkan lemak supaya stok yang diperoleh adalah bersih. Proses ini dinamakan skim the scum. Ada dua cara boleh digunakan untuk mengeluarkan lemak dari stok ayam. Cara yang pertama yang boleh digunakan adalah mencedok lemak keluar dengan menggunakan penapis dan besin. Sekiranya tidak menggunakan penapis, senduk juga boleh digunakan. Cara yang kedua adalah menekap permukaan stok dengan menggunakan tisu. Proses ini boleh diulang sekali-sekala sekiranya keladak timbul di permukaan stok ayam. Selepas 2 jam proses merenih stok, masukkan sachet dan mirepoix ke dalam stok. Biarkan sachet dan mirepoix mendidih dengan api yang kecil selama 1 jam. Proses mengeluarkan lemak boleh dilakukan sekiranya terdapat puing berkeladak di atas permukaan stok. Murid-murid, proses terakhir bagi menyediakan stok ayam adalah menapis stok ayam. Pastikan stok ayam disejukkan terlebih dahulu sebelum ditapis. Untuk mendapatkan stok yang berkualiti, stok ayam bolehlah dimasukkan di dalam peti sejuk semalaman sebelum ditapis.
Proses mengeluarkan keladak di atas permukaan stok boleh dibuat seperti cikgu tunjukkan tadi. Bagi menapis stok ayam, murid-murid perlu memerlukan cenua dan periuk stok. Ayam dikeluarkan dan dimasukkan ke dalam besi. Untuk mendapatkan stok yang bersih dan berkualiti, stok perlu ditapis kali kedua dengan menggunakan kain maslin. Stok juga boleh disimpan untuk jangka masa yang lama. Oleh itu, stok ayam boleh disimpan di dalam botol pada bahagian freezer. Langkah keselamatan bagi penyediaan stok ayam. Sentiasa berwaspada ketika menggunakan pisau, terutamanya ketika memotong mirapua. Dan sentiasa berwaspada ketika mengendalikan peralatan yang panas, terutamanya semasa proses skim the scum. Stok ayam boleh digunakan untuk memasak nasi ayam, sup kering cendawan, lasagna dan lain-lain lagi. Sekarang, tiba masanya untuk murid-murid menjawab beberapa soalan yang diajukan oleh cikgu. Senaraikan bahan utama bagi penyediaan stok. Ya, betul. Ayam, mirepua, sace atau bokegane. Nyatakan alat atau bahan yang digunakan ketika mengeluarkan lemak dari stok ayam. Ya, pandai. Tisu dapur. Stainless steel strainer. Senaraikan alatan utama bagi penyediaan stok ayam. Ya, bijak. Cenua, stainless steel ladle dan periuk stok. Kesimpulannya, penyediaan stok ayam adalah mudah dan tidak rumit. Tiga bahan utama penyediaan stok ayam adalah ayam, mirepua, sace atau bokegane. Proses skim the scum sangat penting ketika menyediakan stok ayam. Prosedur penyediaan stok ayam yang betul menghasilkan stok yang berkualiti. Secara ringkasnya, carta alir proses kerja stok ayam adalah seperti berikut. Kenal pasti resepi stok ayam. Penyediaan alatan dan bahan stok ayam. Penyediaan mirepua atau onion piquet. Penyediaan sachet atau bokegane. Mise en place atau pra penyediaan. Proses skim the scum. Proses training. Dan akhir sekali, stok ayam dibotolkan dan disimpan di dalam freezer. Baiklah murid-murid, kita sudah sampai ke penghujung episod. Cikgu berharap murid-murid dapat mempelajari cara-cara menyediakan stok ayam dengan teknik yang betul. Murid-murid boleh mencuba resepi ini di rumah dan sehingga kita berjumpa lagi. Sekian, terima kasih.